kita ingin sama-sama memberi pengetahuan, mendidik masyarakat Malaysia terutamanya, termasuklah diri kami sendiri. Saya setuju. Ya, untuk memahami perkara lebih lanjut berkaitan dengan Tourette Syndrome dan apa yang perlu diketahui, apa yang perlu kita lakukan untuk menyantuni mereka ini. Apakah sebenarnya yang dilalui oleh seorang pengidap sindrom Tourette? Kita bersama dengan Wong Man Pui, juga dikenali sebagai Chris, yang menghidapi Tourette Syndrome. Selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. Dan juga kita ada sepupunya, juga translator atau penterjemah, Cik Lo Nian. Good morning. Ya. Selamat pagi. Yang pertama, terima kasih kerana sudi bersama dengan kami. Thank you for coming, Chris. Thank you for coming. Thank you. Okay. It's an honor for us to have you here. Mungkin yang pertamanya, we would like to know, kita ingin tahu berkenaan dengan kondisi, your condition on the Tourette syndrome. Sebab we watch your video and we are very pleased to know that. But maybe kesedaran rakyat Malaysia berkaitan dengan perkara ini, people's knowledge about this one is very less. What is life living with Tourette syndrome? I would say it's like not what you imagine. Like very easy life, sort of. It's very like harsh life, painful life, and very painful. That's it. Kehidupan mempunyai Tourette syndrome adalah amat menyukarkan kepada saya. Yeah. Bila kita menyentuh berkenaan sakit, ya, kita fahamkan ada setengahnya, mungkin ramai yang mungkin tak tahu, ada tics, ada perasaan yang macam susah nak mengawal. It's very difficult for you to control certain emotions. Yeah. So does that come like at any point of time? Do you try to control it? I try to control, but at the times I really can't control. It like tics comes like every often, like you don't know when it will come. So I just like can't control it. Saya cuba mengawal tik saya, namun begitu kadang-kadang saya mempunyai kesusahan untuk mengawal sebab saya tidak dapat predict bila tik saya akan datang. Ya. Cik Lo, hubungannya rapat dengan Chris atau bagaimana? Saya merupakan sepupu dia. Ya, okey. Melihat kepada perkembangan sebab Chris berusia 18 tahun sekarang ini, di tahap mana yang mengetahui bahawa Chris menghidap Tourette syndrome? Tik menghidap Tourette syndrome sejak dia berusia 9 tahun. Okey. So pada masa itu maklumat yang dia mempunyai terhadap Tourette syndrome adalah amat terhad. Betul. So waktu itu dia dan ahli keluarga yang lain terpaksa mencari lebih banyak maklumat melalui Google maupun berjumpa dengan pakar tempatan dan pakar dari luar negara untuk mengetahui tentang Tourette syndrome secara lanjutnya. Okey. Dan mungkin ramai yang tak tahu sebenarnya mereka mempunyai sindrom Tourette ni very normal. Boleh belajar, boleh buat lakukan apa saja yang kita lakukan. Jadi bagaimana Chris berdepan dengan mereka yang tak faham kondisi Chris, they don't understand your condition? Do they give you certain, a bad look or anything? Yes, very often. Like people will like stare at you and then will talk bad behind you, and like a lot of things I can describe, but like most of the time there are stares, like eye contact with you, and like talking bad behind you. Yeah, these are the two main things I often get. Ya. So orang di sekitar saya memberikan pelbagai reaksi ketika saya mempunyai tik, seperti merenung secara berpanjangan terhadap saya maupun macam bercakap buruk di belakang saya. Ya. Okey, mungkin seperti yang telah pun kita maklumkan, Tourette syndrome ini mempunyai dua kondisi. Yang pertama adalah motor tics dan juga vocal tics. Ya. Jadi boleh kita nampak Chris juga, you have both Yes, I motor have tics both. and vocal tics. Yeah. What are the situations with the motor tics and vocal tics? What happened to you? Motor tics is like when I'm head jerking or head shaking, like jerking all over my body, and vocal tics is like shouting and saying vulgar words, like saying weird stuff, like many Involuntary. weird stuff. Yeah, involuntary. Okey. All at the same time? Yes, all at the same time. Okay. Mototik saya termasuk kepala saya akan tersengkup dan manakala vokotik adalah menjerit dan meluahkan perkataan yang tidak sewajar. Wow. Jadi kita boleh bayangkan betapa sukarnya
mungkin kebiasaan itu sudah ada, tapi persepsi masyarakat yang tak biasa tengok ni mungkin akan memberikan stigma, kita melabelkan macam-macam. Tapi kita akan mengetahui dengan lebih lanjut apakah sebenarnya yang dilalui oleh seorang hitam ini. Kita nak bersama dengan Ali Iskandar untuk perkongsian yang sama juga. Silakan. Terima kasih rakan-rakan Sugas dan selamat datang kepada tetamu kita. Ya. Saya bersama dengan Profesor Madya Dr. Fairuz Nazri Abdul Rahman. Beliau ialah pensyarah dan pakar psikiatrik Jabatan Psikiatri Hospital Chancellor Tuanku Mukhris. Assalamualaikum Doktor. Waalaikumsalam. Terima kasih sudi bersama kami. Terima kasih kerana menjemput. Ya, ini satu situasi yang unik dan sebelum ini kita tidak melihat ini sebagai satu kategori khusus. Tapi bila kami diketengahkan dengan istilah Tourette syndrome ini, menjadi banyak pertanyaan timbul lah. Dan antara perkara yang kami baca ialah there is no cure. Kan? Okey. Dan ia membabitkan otak dan juga saraf. Okey, apa lagi yang kita perlu tahu tentang secara saintifiknya tentang sindrom ini? Itulah biasanya dalam media banyak yang orang katakan tu masalah perkembangan tu dari segi autism saja. Sebenarnya masalah perkembangan ni dalam 10 hingga 20% kanak-kanak ada masalah perkembangan dan salah satu daripadanya ialah Tourette syndrome. Nak kata pelik, dia bukannya pelik sebenarnya. Kalau dekat US tu diorang anggarkan dalam 500,000 kanak-kanak ada Tourette syndrome. Jadi sebenarnya dia bukannya pelik. Dan kadang-kadang ada yang pesakit yang tak sedar pun dia ada sebab terlalu mild, terlalu sedikit kan. So cuma yang agak teruk sedikit tu yang tak boleh terkawal sangat. Itu yang jumpa doktor lah. Dia masalah perkembangan saraf sebenarnya berkaitan dengan bahagian otak. Kalau bahagian pergerakan tu dalam otak kita panggil basal ganglia bersambung dengan bahagian depan kita front cortical lobe. Frontal cortical lobe. Okey. Dan bila doktor sebut tentang perkembangan, maknanya ia bermula di mana? Adakah ketika di dalam kandungan ke ataupun selepas beberapa bulan kelahiran ke ataupun boleh nampak kesan ketika lepas lahir atau macam mana? So kita tak tahu sebenarnya punca dia secara terperinci itu punca dia kat mana atau macam mana bermula. Tapi kita tahu ada faktor keturunan, maknanya mungkin ada ahli keluarga yang lain yang ada masalah yang lebih kurang sama. Dan ada kaitan juga dengan masalah ketika lahir. Mungkin ada isu pramatang atau menggunakan instrumen macam tu atau caesarean kan. So kita tak tahu yang mana berlaku dahulu. Masalah dalam perut menyebabkan masalah kelahiran atau masalah kelahiran tu menyebabkan ada kecederaan pada otak atau saraf yang menyebabkan ada masalah perkembangan saraf ni lah. Ataupun dalam proses pembesaran itu ada masalah juga. Otak tu dia bila dia berkembang dari kecil sampai besar tu dia akan manifest lah, dia akan keluar bila saraf-saraf tu semakin matang. Okey.